Adakah kita dilahirkan rasis? Jelasnya tidak. Tetapi kalau kita lihat balik kepada sejarah, benda-benda begini selalu berlaku. Apakah psikologi di sebalik diskriminasi kaum? Bolehkah ia dicegah atau diubah? Manusia dicipta dengan kepelbagaian. Namun, keunikan serta perbezaan inilah yang sering kali digunakan untuk menyatukan atau memisahkan kita. Contohnya, pada abad ke-17 dan ke-18, penjajah Eropah mula mengasingkan golongan orang asli yang mereka temui di tanah jajahan berdasarkan ciri-ciri fizikal mereka, seperti warna kulit, tekstur rambut dan bentuk mata. Tapi, mereka tidak berhenti di situ. Mereka juga membuat andaian mengenai sikap dan nilai-nilai moral setiap kumpulan hanya berdasarkan ciri-ciri fizikal tersebut. Setiap orang patut digolongkan mengikut bangsa mereka, ditentukan oleh biologi dan ciri-ciri fizikal yang tidak boleh diubah. Setiap bangsa mempunyai perangai, nilai moral dan kebijaksanaan yang berbeza. Taraf dan kelas sosial setiap bangsa adalah berbeza. Kaum yang berlainan harus dipisahkan dan mempunyai institusi, komuniti dan gaya hidup tersendiri. Sebenarnya, pemikiran sebegini hanyalah alasan untuk pemilik hamba meneruskan pemerdagangan manusia pada zaman itu. Kajian sains bagaimanapun mengesahkan bahawa dari segi biologi, perbezaan bangsa ini tidak wujud sama sekali. Sebaliknya, genetik kita menunjukkan bahawa semua manusia tergolong dalam satu spesies yang sama, Homo sapiens. Rambut kerinting dan mata biru? Ini hasil dari perbezaan genetik antara kita yang sangat kecil. Kesimpulannya, manusia tetap manusia. Sebagai contoh, rusa yang berwarna coklat cerah dengan tumpuk putih berbanding rusa yang berwarna coklat gelap dan bertanduk masih dianggap rusa. Malangnya, walaupun perkara ini sudah diketahui umum sejak berabad lamanya, perselisihan serta pertumpahan darah akibat perbezaan kaum seperti tragedi 13 Mei, krisis Rohingya dan apartheid masih lagi berlaku. Persoalannya, kenapa? And usually when we grow up, for example, we are brought up around people who look very similar to us, who share the same beliefs, speak the same language. So we start to form the category around who I belong to. And then when we encounter people who don't fit this category, we start to form other categories for them. And when push comes to shove, when people are in competition for resources, there's a lot of opportunity for conflict to arise as a result. And so it starts by categorizing ourselves into groups, perceiving that we are in competition with another group for resources. And then once that happens, all of these behaviors start to kick in. Sebagai peringatan, bangsa tidak sama dengan etnik atau agama. Bangsa itu merujuk kepada perbezaan dari segi luaran seperti tona warna kulit. Etnik pula mempunyai ruang lingkup yang lebih besar termasuk budaya, bahasa, agama dan warisan kaum. Walaupun perbezaan bangsa itu tidak wujud dari segi biologi, ia masih wujud dalam pemikiran masyarakat umum dan implikasinya sangat besar. Sama ada kita sedar atau tidak, status bangsa boleh menentukan sama ada seseorang itu menerima hak istimewa atau tidak. Dan ini bukan hanya berlaku di negara lain. Kalau kita patah balik kepada negara kita, kita pernah dijajah ratusan tahun dan kita lihat bagaimana penyusunan yang dilaksanakan oleh penjajah dalam negara kita. Mereka telah pun membuat pengasingan seolah-olah kita ini cannot be together. Maka ini adalah titik permulaan yang menyebabkan aku dengan engkau tidak sama. Dan perkara ini berlaku bukan satu hari, bukan dua hari. Kita tahu kita dijajah ratusan tahun. Dan ia menjadi sebati dalam jiwa kita, rakyat Malaysia. Malangnya, perpecahan ini bukan disebabkan faktor luaran sahaja, tapi juga faktor dalaman. Selepas berlakunya kerusuhan kaum tahun 1969 itu, maka satu dasar yang ditanggap diskriminasi kaum oleh kaum-kaum bukan Melayu dan Bumiputera ialah dasar ekonomi baru itu. Orang Melayu dan pihak Bumiputera mengatakan itu bukan diskriminasi kaum. Itu tindakan afirmatif. Jadi tindakan afirmatif ini ialah dasar untuk mempertingkatkan penglibatan kumpulan-kumpulan tertentu yang didapati tertinggal dalam ikut menikmati kemajuan negara itu. Ia tidak dapat dinafikan. Tempoh yang terlalu lama itu telah menjejaskan banyak perkara. Utamanya perpaduan. Kerana kaum yang terkesan itu melihat ini satu diskriminasi kaum. Dan apabila
ada cadangan ia diberhentikan secara beransur-ansur, maka kita dapat lihat reaksi daripada orang Melayu itu bahawa mereka mahu tindakan ini ada untuk selama-lamanya. Jadi, kita telah belajar bahawa konsep bangsa yang kita faham selama ini tidak benar dari segi sains. Maka semua stereotip dan prasangka yang kita ada terhadap orang lain berdasarkan bangsa adalah salah juga. Namun, kenapa manusia ini masih mengamalkan diskriminasi kaum? Racial prejudice and discrimination, these are things that we learn. We are not born with it. Because our exposure might be very limited, then we only know our way of doing things. So when we encounter people who are different from us, there is a defense that comes out. How can they believe these things? How can they be like this and so on? So we become very protective of our own identity and our own view. Other ways that we can learn it is also, yes, through our parents, through our community. They may not necessarily teach us to be racist, but they could do very, very subtle things. Like say you're walking down the road and then your mother sees someone from a different country coming towards you, right? Somebody from Bangladesh or whatever. And then your mother crossed the street. Every time she sees somebody from a different country, she crossed the street. She'd want to walk next to this person. So even though she's not telling you to be scared of that person, eventually you're going to learn that you need to avoid. Jika sikap rasis adalah sesuatu yang dipelajari kerana manusia sememangnya tidak dilahirkan sebagai rasis, maka kita juga boleh belajar untuk menjadi kurang rasis. First of all, we need to recognize that all of us are racist. I think that's something a lot of us don't want to admit to ourselves. But we do have certain prejudices to begin with. Because if we deny that we have them, then we're not going to do anything to change it. We're not going to be careful about how we talk. We're not going to apologize if we say something that is potentially offensive. So the first step is to recognize that we do have it, and if somebody calls us out on it, to reflect and see whether what I said could have been interpreted in a way that's hurtful. Number two is get to know more people of other races. That's very important because until we know and understand where people are coming from, it's very hard for us to see what is similar about them. And actually, all of these conflicts happen because we all have the same desires. But we are in conflict because we think that if somebody else has their needs met, my needs will not be met. Identity tidak ada silap, dan itu satu perkara yang perlu kita banggakan. To be Malay, to be Chinese, to be Indian, I think you must be proud of that. Tapi dalam masa yang sama, janganlah kita dalam kita mengekalkan budaya bangsa, kita merosakkan orang lain ataupun bangsa lain. Paling penting, we stay together to build this country. Saya rasa semua yang menonton video ini akan bersetuju bahawa diskriminasi kaum harus dihapuskan. Tak logik langsung untuk kita membenci sekumpulan manusia hanya kerana perbezaan warna kulit atau asal-usul mereka. Malang sekali, kebanyakan daripada kita telah mempelajari diskriminasi secara tidak sedar, sama ada dari keluarga, masyarakat, media sosial ataupun dasar-dasar negara. Apabila kita bebas daripada bersangka buruk terhadap manusia lain, barulah kita mampu menikmati kepelbagaian budaya dan identiti etnik kita sebagai manusia, tanpa mengira kaum.